Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Raja Sulaiman bin Raja Azham. Okey, hari ini saya akan membentangkan saya punya tajuk ialah TMN Sera Data Center. Ini adalah saya punya projek sekarang lah. Saya daripada company DMS, Design and Consultation. Sekarang saya bekerja sebagai subcontractor untuk projek data center. Okey, yang pertama adalah testing and commissioning job scope. Okey, ni adalah permulaan kami sebelum untuk memulakan sesuatu projek commissioning. Kita orang akan buat test script ni. Test script ni ada 4 stage dan 5 stage. So kita orang kena buat test script untuk stage pertama sampailah stage kelima. Setiap test script yang kita orang buat ni kita orang akan kena pakai. Bila testing and commissioning kita orang kena pakai lah test script yang kita orang buat ni. Ini adalah salah satu contoh test script untuk ventilation fan. Okey. Yang ini adalah inspection pressure test chill water piping dengan consultant. Consultant untuk projek kami ni adalah CTA, Comtech Asia. Yang ni adalah inspection makeup water unit dengan consultant CTA juga. Yang ni kami inspection CX1 untuk check positioning dan installation. Yang kedua adalah inspection makeup water pump dengan consultant, sama juga positioning and installation. Nak tengok dimension dia okey ke tak, ikut drawing ke tak. Okey, yang ni pun sama kat buffer tank. Okey, ni adalah yang belah kiri ni adalah isu yang raise up daripada pihak consultant lah. So yang kanan ni adalah action daripada kami untuk close isu tu. Kena rectify isu tersebut. Untuk baru dapatlah close isu tu. Okey, yang ni pun salah satu isu lah tentang labeling. Consultant raise up setiap komponen dan setiap equipment or something yang tak ada labeling need a labeling lah, sebab nanti mudahkan untuk pihak maintenance untuk melakukan kerja-kerja maintenance. Okey, ni adalah tracker CS Alloy. Kami consultant, subcontractor, consultant agent, consultant design, semua akan pakai tracker CS Alloy ni. Main contractor pun akan pakai tracker CS Alloy ni. Ini salah satulah isunya, construction issue. So apa-apa equipment dan apa-apa isu akan kami masukkan ke dalam ni lah. Sebagai contoh, kita boleh tengok dekat situ ada isu clearance space for maintenance around the equipment is less than 600 mm. So ni adalah isu yang diresap oleh consultant CTA, dan isu ni agak high lah, medium, dia macam urgent. Okay, next. Okay, tracker CS Alloy ni kita orang ada, inilah yang saya cakap, CX1, CX2, CX3 ni adalah checklist lah. Apa yang kita orang buat, kita akan masukkan ke dalam ni dan kita orang kena buat satu-satu. Okay, ni adalah tracker daripada company kami lah. Ni adalah antara equipment dan apa-apa yang kita orang kena buat. Cooling tower, suction filter, chemical dosing, degazing, pump, makeup pump, chill water pump, condenser water pump, exhaust fan, buffer tank, kerah. Okay, ini adalah antara dia lah. Setiap equipment ada PIC sendiri. So macam saya akan jaga ventilation fan, pahu dengan DFCU dengan kerah sekali. Okay, ni pun salah satu tracker lah untuk kami. Sebab bila kita tengok dekat atas ni, checklist ni, kita orang kena completekan setiap checklist ni. Nameplate photo, FAT report, FAT daripada factory lah. QVC report, material submission ni semua kami kena dapatkan dan kena upload dalam CS Alloy untuk paskan inspection. Okay, ini adalah testing yang kami buat lah.
Macam sekarang ni kita orang tengah go through untuk CX2, testing CX2. Yang belah kiri ni boleh tengok adalah inspection continuity control untuk signal cable. Yang kanan ni adalah testing untuk CX2 cooling tower. Sekarang ni kita tengah menguji belt tension dengan pulley alignment. Okay, yang ni pun salah satu testing untuk cooling tower untuk CX2. Gambar yang belah kiri tu kita orang tengah mengambil pitch angle lah. Kita orang menggunakan digital level. Kita orang nak memastikan sama ada blade ni dalam tolerance yang masih okey ke tak. So means dia terlampau ke bawah ke, terlampau ke kiri sangat ke. So gambar yang kanan adalah kita orang check winding test lah, motor winding test. So sepatutnya motor winding test ni kita orang punya value acceptable adalah 5% ke bawah lah. So that's mean bila kita kena value dia semua lebih kurang 0.25, semua mostly hampir sama lah, 0.26, 0.24 macam tu. Dia tak boleh terlampau jauh lah atau terlampau rendah. Okay, next. Ini adalah kita punya checking progress lah. Kita akan pergi site, kita akan check one by one apakah progress yang sedang tengah ongoing. Kita macam tengok pipe chill water, mana part yang dah pasang, ubah mana yang dah pasang, mana valve yang belum pasang, flange dah pasang belum. Ini pun salah satu juga kami melihat sama ada area bilik tu dah ready belum, equipment tu dah ready belum untuk inspection, untuk call for inspection. Macam contoh gambar belah kiri adalah ventilation fan lah. Yang dah siap dengan ducting. Okey, itu sahaja daripada saya. Terima kasih dan Assalamualaikum.